langgah mempertahankan mahkota kejuaraan Piala Malaysia selepas menewaskan Johor Darul Takzim JDT 5-3 mengisi penonton sepakan penalti di Stadium Nasional Bukit Jalil malam tadi. Perlawanan berlanjutan hingga ke penonton penalti selepas kedua-dua pasukan terikat dua sama selepas tamat 90 minit permainan dan 30 minit masa tambahan untuk gagal menghasilkan sebarang gol. Hadir dengan semangat tinggi, Faham begitu pun terpaksa bergelut apabila terpaksa beraksi 10 pemain ketika perlawanan masih berbaki 30 minit. Pun begitu, ia tidak melemahkan semangat juang pemain Pahang. Malah skuad Tu Gajah langsung tidak menerapkan corak permainan bertahan sepenuhnya untuk meledakkan gol penyamaan. Pemain gantian Muhammad Hafiz Kamal menjadi wira Pahang apabila menyempurnakan sepakan peniti terakhir pasukan selepas sepakan penyerang JDT Nur Syahrul Idham Taha berjaya ditepis Muhammad Khairul Azhan. Kemenangan itu turut menyaksikan JDT gagal menamatkan badi ke atas Pahang selepas gagal mencetak kemenangan dalam dua pertemuan musim ini.